Baru-baru ini bertempat di Grand Baraka Hotel Kuala Lumpur telah berlangsungnya satu majlis sidang media Melaka International Tourism Endurance 2022 MITEN 2022. Acara sukan berimpak tinggi bertaraf antarabangsa ini dijadualkan berlangsung pada 10 dan 11 Disember di Stadium Hang Jebat Melaka, membabitkan peserta bukan sahaja dari Malaysia malah terbuka kepada luar negara. Pada 10 Disember nanti akan berlangsungnya majlis perasmian MITEN 2022 yang akan dirasmikan oleh Yang di-Pertua Negeri Melaka Tun Dr. Muhammad Ali Rostam. Majlis tersebut dipenguruskan oleh pengarah program Syaiful Akmar Muhammad Nor bersama pengerusi teknikal Syaiful Anwar, penasihat teknikal Hizam Mamu dan Yayasan Generasi Malaysia. Dan hari kedua pada 11 hari bulan adalah acara perumahan lah, yang mana di sebelah kanan saya adalah pengerusi teknikal dan ini penasihat teknikal. Sebab saya ini adalah tim daripada Yayasan Yayasan Yusuf Malaysia. Matlamat kita adalah menjadikan ini adalah acara tahunan di negeri Melaka. MITEN 2022 menyasarkan peserta seramai 1,000 peserta dari 9 buah negara seperti Singapura, Brunei, Belgium, United Kingdom, Jepun, Filipina, India dan Korea. Dalam majlis yang sama, kira-kira 10 wakil penaja diberikan sijil penghargaan dan keseluruhan penajaan untuk MITEN 2022 sebanyak RM150,000. Dan pameran daripada agensi-agensi kerajaan Cina Maju, kita ada hiburan-hiburan lainnya seperti hiburan kebudayaan daripada Institut Malaysia Melaka, dan malam kita ada masking sikit lah sebab kita boleh pameran di Melaka. Jadi akan ada lebih kurang 20 penggerai jualan, 20 pempamer daripada agensi kerajaan. So kita akan ada aktiviti seperti karaoke, pertandingan karaoke, ada pertandingan berwarna untuk kanak-kanak. Orang ramai yang berminat untuk menyertai pertandingan lumba basikal ini boleh email ke secretariat.ygm@gmail.com atau WhatsApp saja di nombor 011-511-8004. Penyertaan dibuka sehingga 10 Disember 2022.